Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aa, saya ada beberapa perkembangan terbaru dan uh, permintaan kawan-kawan untuk memperjelaskan beberapa perkara tentang isu uh, 13 Oktober. Eh? 13 Oktober. Jadi 13 Oktober ni dijangkakan jam 11 pagi Datuk Seri Anwar Ibrahim akan menghadap ke bawah dunia Mahamulia Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung. Okey, Selepas Anwar mengadap Tuanku dijangkakan selepas itu kepimpinan kepimpinan parti politik eh kepimpinan DAP Lim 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 Guan Eng kepimpinan AMNO kepimpinan PAS eh ketua-ketua parti ini akan menyusul eh? untuk mengadap uh, kebawah duli Tuanku. Uh, peringkat demi peringkat eh? kalau dulu ketika uh, Tun Dr Mahathir meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri ada sense of urgency untuk segera dilantik Perdana Menteri baru ataupun mencari Perdana Menteri baru namun dalam uh, keadaan terkini saya menjangkakan bahawa proses uh, pengesahan ini uh, tidaklah akan berlaku dalam keadaan sesegera seperti mana yang berlaku ketika bulan Februari lalu eh maknanya dalam beberapa hari proses pelantikan perdana menteri baru tu dapat berlaku saya menjangkakan aa, keadaan aa, menjadi semakin mencabar eh kerana hari ini kita lihat di dalam kem Anwar juga sudah berlaku perpecahan eh sudah berlaku perpecahan bila mana di dalam DAP sendiri sudah ada grup yang uh, mula tidak percaya kepada Lim Guan Eng eh, Contohnya uh, sudah ada satu kumpulan yang sangat kuat uh, menentang Lim Guan Eng Kerana mereka sudah pun mengetahui tentang penyelewengan rasuah yang dilakukan oleh Lim Guan Eng uh, dan Tony Pua eh, Sepanjang mereka berada di Kementerian Kewangan. Jadi ada satu kumpulan yang sedang berusaha untuk menyingkirkan keluarga Lim daripada DAP. Jadi bukan semua daripada DAP itu akan memberikan sokongan padu kepada Anwar kali ini. Keduanya, mereka yang peringkat awalnya 19 orang memberikan sokongan kepada Anwar... Uh, hari ini sudah mula bercampur-campur, eh, ada yang sokong, ada yang mula ditawar balas, eh. Kita tengok uh, Tan Sri Muhyiddin sudah pun mula memberikan tawaran-tawaran hebat kepada kepimpinan AMNO bagi menyelamatkan nyawa dia. Ah, ini sekarang baru dia, baru dia mula nak cari orang AMNO, eh. Ah, saya dengar-dengar kabar pun mereka ni eh, cuba nak menawarkan macam-macam macam, -macam. Eh, contohnya macam uh, Datuk Seri Nazri Aziz ditawarkan minggu lepas ditawarkan a uh, jawatan pengurusi PNB. Ha, tapi hebatnya Datuk Seri Nazri Aziz ni tuan-tuan bukan seorang yang boleh dijual beli eh, macam setengah-setengah orang. Beliau telah menolak tawaran daripada Tan Sri Muhyiddin Yassin tersebut ada juga yang ditawarkan akan dibebaskan daripada kes dan sebagainya eh cuma kita harap tidak ada lagi pimpinan-pimpinan amno -pimpinan memberikan nyawa kepada kepada Muhyiddin Yassin eh kita harap proses untuk menumbangkan Muhyiddin Yassin ini berjalan dengan lancar cuma memang tak dinafikan bahawa hari ini Muhyiddin menggunakan sebarang segala apa yang beliau boleh lakukan untuk memastikan uh, semua uh, yang sebelum ini menyokong beliau kekal menyokong beliau namun begitu uh, ada juga usaha untuk menarik daripada sebelah Anwar untuk bersama dengan dengan Muhyiddin dan ada juga usaha untuk menarik sebahagian daripada PAN tetapi ianya mungkin tidaklah sebegitu mudah eh? tidaklah sebegitu mudah Uh, walaupun pada peringkat awal ni saya nampak uh, keadaan lebih menyebelahi Anwar Ibrahim eh? nampak gaya memang Anwar really got the number tetapi saya ada keyakinan ataupun insting saya akhirnya tuanku akan memilih jalan selamat uh, demi demi kesejahteraan rakyat eh? demi memastikan negara ni selamat daripada sebarang ancaman uh, pluralism selamat daripada sebarang ancaman uh, DAP selamat daripada sebarang ancaman uh, yang boleh mengganggu gugat institusi beraja dan sebagainya. Kita kenali sebagai Anwar ni pernah uh, dikenali sebagai orang yang uh, lebih cenderung kepada uh, sistem republik eh berbanding dengan sistem beraja raja berperlembagaan. Jadi saya menjangkakan eh saya menjangkakan Proses-proses uh, uh, untuk memastikan bahawa uh, sama ada Anwar mempunyai majoriti ataupun tidak ini akan mengambil masa yang uh, bukan cepat, eh bukan cepat. Maknanya mungkin Muhyiddin akan ada lebih kurang hampir sebulan lagi, eh. Uh, saya menjangkakan mungkin uh, Tidak semua 222 orang akan dipanggil Malah mungkin Kalau katalah Anwar mengatakan dia ada 122 ahli parlimen Yang menyokong beliau Kemungkinan besar Bukan semua 122 orang akan dipanggil Lebih-lebih uh, lagi kita sekarang ini berhadapan dengan keadaan COVID dan sebagainya Dan Dalam keadaan kita berhadapan dengan COVID ini eh, Mungkin Anwar Uh, lupa eh kita ada kemungkinan besar eh, ada kemungkinan besar keadaan negara yang berhadapan dengan ancaman covid ini jika berlaku sebarang perebutan kuasa maka uh, kemungkinan besar eh kalau tidak digunakan keedah interim prime minister seperti mana yang saya sebutkan sebelum ni mungkin juga boleh diadakan mageran eh ataupun uh, emergency eh kerana emergency tidak semestinya berlakunya rusuhan kaum, tidak semestinya berlakunya peperangan tetapi jika wabak Covid ini tidak boleh dibendung dan berlakunya uh, perebutan kuasa politik juga ianya boleh membawa kepada uh, pengisytiharan darurat eh dan ini akan membolehkan baginda tuanku eh boleh mengambil alih dengan memilih seorang uh, untuk lead uh, a ataupun untuk mengepalai kerajaan eh sementara waktu. Jadi saya nampak eh saya nampak ini satu satu perkara yang uh, mungkin rakyat uh, perlu ambil kira juga eh tak perlu panik tak tentu pasal. Saya tengok sekarang ni dah ramai orang-orang pun dah macam panik eh. Saya minta tolong eh jangan jangan uh, jangan percaya bulat-bulat eh. ada setengah dah mula mengecam kononnya ahli parlimen ahli parlimen ahli parlimen, parlimen BN ini pengkhianat. Saya nak beritahu eh uh, jangan cepat come to conclusion eh sebenarnya sebenarnya kita sudah bosan dengan sebarang bentuk pembulian, penindasan, penganiayaan yang dilakukan oleh Muhyiddin Yassin dan rakan-rakan PPBMnya eh. Itulah apa yang berlaku. Kalau misalnya dengan sokongan yang diberikan oleh AMNO, dengan sokongan yang diberikan oleh teman-teman Barisan Nasional kepada Muhyiddin, Muhyiddin menjadi pemerintah yang adil, Muhyiddin menjadi pemerintah yang boleh memerintah dengan saksama eh tanpa memilih bulu eh tidak tidak membuli rakan-rakan kongsi sudah pasti tidak ada pihak yang merasa diri mereka dianiaya diri mereka dibuli eh mereka eh, diperkotak-katikkan dan sebagainya. Nah, dahlah parti dia kecil kan. Dia membuli pula parti yang besar. Jadi ini menimbulkan keadaan di mana ada di antara kita yang mengambil jalan keluar mencari jalan untuk menghentikan penganiayaan, menghentikan pembulian dan salah satu kaedahnya ialah dengan memberikan sokongan kepada Anwar. Tetapi harus diingat, eh, harus diingat. Kalau ada pun MP-MPBN yang nak memberikan sokongan kepada Anwar ini, kita bersangka baik, eh, kita husnuzon bahawa mereka ini memberi sokongan kepada Anwar bukan untuk Anwar membentuk kerajaan. Ha, kita pun tahu kalau Anwar membentuk kerajaan, maka DAP juga akan berkuasa. Mustahil DAP akan bersedia membenarkan Anwar menjadi perdana menteri dalam keadaan mereka tidak duduk di dalam kabinet. Mustahil, eh mustahil. Kita tengok dulu. Walaupun uh, apa ni Mahathir jadi perdana menteri, akhirnya Mahathir menjadi kuda tunggangan kepada kepada DAP. Jadi apa yang mungkin berlaku ni tuan-tuan eh? Kalaupun Kalaupun pada 13 hari bulan ini uh, Tuanku telah dimaklumkan oleh Anwar Bahawa dia ada lebih daripada 112 Yang saya dapat maklumat terkini Kedudukan Anwar Dia memang ada lebih daripada 114 eh? Dah turun sikit Tapi memang lebih daripada 114 Muhyiddin memang dah confirm hilang jawatan Perdana Menteri kerana dia sudah tidak ada lagi sokongan daripada lebih daripada 112 orang eh, memang dah tak ada jadi dalam keadaan 114 kalau katalah 120 sekalipun keadaan akan menjadi sama macam sekarang maknanya sebuah kerajaan yang rapuh sebuah kerajaan yang tidak stabil jadi sebaik-baiknya eh, sebaik-baiknya tuanku fikir masalah rakyat hari ini dalam keadaan kita ni berhadapan dengan Covid ni sepatutnya kita elaklah eh terlalu banyak politicking yang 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 berlaku sekarang ni. Saya harap supaya baginda tuanku ni dapat mengambil pendekatan sama ada melantik seorang interim prime minister eh. Interim prime minister ni kalau lantik Anwar jadi interim prime minister pun sudah pasti akan ada yang tidak bersetuju kalau lantik orang macam apa ni a uh, uh, datuk najib menjadi menjadi uh, interim prime minister pun nanti ada pula yang mempersitikaikan uh, dia sekarang ni berhadapan dengan kes dan sebagainya maka kita ada banyak choice lain uh, kita ada banyak choice lain tetapi kita kena lantik orang yang uh, taraf dia taraf uh, negarawan orang yang uh, dihormati oleh masyarakat berbilang kaum kan dan uh, hubungan dengan istana pun oki okay. saya nampak dalam banyak-banyak ni eh, antara orang yang kita rasa uh, kalau kita letak sementara waktu sebagai interim prime minister dia tidak gairah untuk terus kekal berkuasa dan uh, kemudian hari pula sukar untuk untuk melepaskan kuasa eh, macam Mahathir kita letak dia jadi Perdana Menteri Sementara Anwar letak dia Perdana Menteri Sementara last kali dia susah nak lepaskan kuasa jadi saya nampak dalam keadaan banyak-banyak calon ni eh, tuan-tuan eh dia kena cari calon yang agak senior juga eh, agak senior juga dan dalam banyak-banyak ni saya nampak yang mungkin boleh bersedia untuk menggalas tugas sementara waktu Ha, sementara menunggu datuk Seri Najib ha, Selesai kes mahkamah dia ha, Sementara menunggu pilihan raya ni Saya nampak calon yang paling sesuai Yang boleh dipertimbangkan sebagai interim prime minister Mungkin Tengku Razali ha. So kalau dia jadi interim prime minister Biasanya interim prime minister ni 6 bulan ha, Tapi kalau misalnya covid ni menjadi Semakin parah Tuan-tuan eh dia boleh pergi jadi 2 tahun. dia boleh pergi sampai sampai hujung penggal eh ataupun sehingga Covid ni betul-betul uh, dapat kita atasi dengan dengan sebaiknya ataupun sehingga kita dapat menemukan uh, vaksin yang murah yang mampu mampu digunakan oleh oleh rakyat Malaysia. Jadi dalam masa terdekat ni saya rasa kita tak perlulah bimbang eh keadaan anak nak jadi huru-hara ke dan sebagainya. Saya yakin kebawah duli tuanku mampu untuk handle perkara ni dengan baik. Eh saya harap sahabat-sahabat janganlah uh, gelabah tak tentu pasal eh. Kita ada ramai lagi tokoh-tokoh dalam AMNO pun ramai eh. Uh, kita ada Tok Mat, kita ada apa ni, ramai lagi pemimpin-pemimpin dalam AMNO uh, dan saya juga nampak eh sekarang ni kawan-kawan uh, dalam PPBM ni sepatutnya mula sedar eh mula sedar. Akibat daripada sifat tamak, haloba, sifat membuli, sifat tak sedar diri kalian eh akhirnya usia kalian lebih pendek daripada pemerintahan Tun Mahathir eh. Tun Mahathir ni sekurang-kurangnya busuk-busuk pun boleh kekal selama 22 tahun. Muhyiddin baru daripada bulan 2 Tiga Empat Lima Enam Tujuh Lapan Sembilan Sepuluh Sebelas Sembilan bulan ha. Saya menjangkakan Mungkin selepas Anwar Mengadap tuanku Mungkin tuanku akan panggil Lim Guan Eng Lepas tu panggil uh, Haji Adi, Panggil tuan guru uh, Apa ni uh, Panggil Apa ni Datuk Zahid uh, Panggil uh, Mak Sabu Kan Ha uh, bulan 11 awal bulan 11 mungkinlah selesai panggil semua dia panggil a uh, Tan Sri Muhyiddin barulah dia buat keputusan eh sama ada untuk melantik interim prime minister ke dan saya tak fikir pada ketika itu covid sudah pulih maka kebarangkalian untuk parlimen dibubarkan ketika itu memang uh, mungkin tidaklah eh mungkin tidak jadi saya harap sahabat-sahabat janganlah gelabah tak tentu pasal eh? terus kekal konsisten bersama dengan UMNO dan Barisan Nasional jangan uh, menghukum sebelum uh, mengetahui apa niat sebenar sahabat-sahabat daripada UMNO ini al alih-alih parlimen kita bertindak uh, menentang pembulian yang dilakukan oleh Muhyiddin Yassin eh uh, kita dengar dulu kita dapatkan penjelasan daripada mereka kan ha? kalau akhirnya mereka mengambil keputusan yang salah pada ketika itu barulah kita menyatakan pendirian kita ha itu aja yang nak saya sampaikan setakat ni assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh